Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Basri Ismail, sedang menyambung PhD di UPN bidang pengurangan pertanian. Okey, saya nak ucapkan kepada Dr. Muhammad Nizam, Dr. Rocket, selamat Hari Guru. Saya ucapkan kepada Dok. Okey, semoga Dok terus bersemangat di tenaga kesihatan, semangat luar biasa untuk membantu para postgrad di Malaysia, terutamanya dan di seluruh dunia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Hari Guru Dok, Dr. Mal dan semua guru-guru di luar sana. Semoga semua ilmu yang dicurahkan kepada anak didik menjadi pahala jariah sehingga ke syurga nanti. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Hari Guru diucapkan kepada Dr. Haji Muhammad Khairul Nizam, iaitu mentor ataupun lebih dikenali sebagai Dr. Rocket. Selamat Hari Guru Dok. Saya doakan supaya Dok terus bersemangat untuk terus mengajar dan mendidik platinum-platinum, khususnya platinum professorship, platinum premier dan elite, untuk mereka sama-sama pastikan mereka ini terus melakukan tindakan betul. Seterusnya, mereka dapat capai kejayaan yang sangat luar biasa di dalam perjalanan master PhD mereka. Sama Hari Guru Dok, dan insyaAllah terus mengajar dan mendidik untuk sama-sama kita pandaikan umat dan masyarakat Malaysia khususnya, insyaAllah. Sama Hari Guru Dok. Assalamualaikum, saya Nurul Nabila binti Suhaimi. Di sini saya ingin ucapkan selamat Hari Guru kepada semua guru di Malaysia ini, dan terutamanya lah kepada guru-guru saya di sekolah, bermula sekolah rendah SK Pelabuhan, kemudian SMK Sekolah Menengah Kebangsaan Alu Akar Kuantan Pahang, kemudian Universiti Islam Sultan Azlan Shah di Perak, kemudian di UiTM, guru-guru saya di UiTM Shah Alam, dan yang terakhir sekali di mana di sini saya berada, iaitu 2M World. Saya ada juga guru iaitu mentor saya Dr. Muhammad Khairul Nizam. Selamat Hari Guru, saya ucapkan kepada semua. Hai, Assalamualaikum, saya Hira SK, staff 2M World. Nak mengucapkan kepada anda semua selamat Hari Guru, terutamanya kepada guru-guru, kepada ibu bapa kita sendiri as guru kita yang pertama kan, yang mengajar kita erti hidup. Dan juga selamat Hari Guru kepada Dr. KN, Dr. Mas, CRFP dan semua circle Dr. Rocket. Saya